Ekonomi gig antara um, sektor pekerjaan yang makin mendapat perhatian disebut-sebut dalam kalangan tak kira apa semua lapisan usia dan juga masyarakat dalam menambah lagi pendapatan apatah lagi dengan norma baharu pada waktu ini setelah awal pelaksanaan PKP pada Mac lepas ramai juga yang mula berjinak dengan uh, bekerja dari rumah ataupun mereka yang lebih gemar untuk membuat pendapatan sampingan dikenali sebagai ekonomi gig. Bahkan Perdana Menteri juga ada mengumumkan beberapa inisiatif dalam memperkasakan lagi ekonomi gig gig ini untuk diperluaskan kepada semua golongan. Dan hari ini kita ingin melihat bagaimana ekonomi gig ini juga merupakan salah satu perkara yang penting untuk menjadikan pembangunan negara itu sendiri, pendapatan negara itu dapat ditingkatkan dan juga merupakan salah satu transformasi budaya kerja. Bersama dengan saya pada waktu ini iaitu Dr. J.S. Kashminder, Pensyarah Kanan Ekonomi Fakulti Pengurusan dan Perniagaan dari UITM, Shalom. Dan juga kita ada bawakan selebriti nah, serta ikon media sosial yang juga memang sudah mempunyai pengalaman dalam ekonomi gig ini sendiri iaitu Muhammad Zafir Umat Mahazir. Kalau lihat di Instagram ataupun di laman maya lebih uh, dikenali sebagai Zafir Karipap. Ha, juga kita bawakan sebagai melihat bagaimana dua perspektif yang berbeza dari segi uh, dasarnya dan juga dari segi pelaksanaannya. Baik. Doktor, um, kita nak tanya lah berkenaan dengan ekonomi gig ini. Kalau kita imbas kembali um, latar belakangnya, ia mula dikenali pada tahun 2008 di Amerika Syarikat yang mana ia merupakan salah satu perkara dalam meningkat lagi kan, uh, meningkatkan lagi pendapatan dalam kalangan pekerja di sana kerana kegawatan ekonomi yang berlaku pada tahun 2008 di Amerika Syarikat. Kalau sebelum ini dikenali sebagai freelance sebenarnya ataupun lebih kepada mereka yang bekerja tanpa majikan, fleksi hour dan sebagainya. Tapi kali ini ekonomi gig itu pula selaras dengan apa yang dihasratkan oleh Perdana country dengan norma baharu pekerjaannya uh, di Malaysia dan mendapat perhatian yang menyeluruh. Mungkin kalau kita lihat di Malaysia ni ...sejauh mana definisi ekonomi gig itu yang kita boleh terangkan. Doktor. Okey, Edwin uh, ya, eh, kalau kita nak cakap tentang ekonomi gig ni ya, uh -huh. uh, firstly kita kena faham ni konsep gig ni datang daripada mana ya. Uh -huh. uh, kalau kita tengok ya, kalau konsep gig ni dia secara popularnya daripada industri muzik. Okey. Okay, uh, di mana kalau kita dapat kumpulan band ni, kalau dia pergi konsert dia akan buat satu persembahan yang tunggal. Uh -huh. Okey. Uh, so bila kita cakap tentang ekonomi pula, uh, ya Gig ni dia merupakan satu tugasan atau satu kerja yang diambil oleh seseorang pekerja. Uh, dan uh, pada kebiasaannya ya uh, pekerja ni dia untuk jangka masa yang pendek. Mm -hmm. Okey uh, dan ia bergantunglah kepada kemampuan uh, seseorang pekerja gig ni ya untuk mengambil pekerjaan tersebut. Okey. Uh, so inilah dari sinilah berasalnya uh, perkataan gig tu ya. Maksudnya mm. mengambil sesuatu, sesuatu atau tugasan yang specific. Uh, dan jika kita lihat eh uh, kalau kita bercerita tentang konsep gig ni uh, dia bukan satu konsep yang baru. Okey, hmm. saya boleh katakan ialah satu konsep lama okay. yang telah diperbaharui. Ah. Yeah. So, um sebagai contoh eh apa yang baru di sini ialah baru hmm. di sini adalah platform digital. Okey, itu yang baru dia. Uh, sebagai contoh eh dulu kalau kita nak chat rumah, kita kena secara fizikal kita kena pergi cari ya eh. orang yang uh. nak chat rumah, kita kena pergi cari betul-betul ni. Uh -huh. Tapi sekarang kerja kita lebih mudah sebab kita ada laman sesawang dan uh, yang paling famous sekarang kita ada apps. Okey. Okay, so kita boleh melayari apps dan kita boleh buat apa? Kita boleh cari, okey, tukang cat yang akan mematuhi kehendak dan spesifikasi kriteria yang kita ah, perlukan. Ya. Yeah. So technically platform ini. digital ni telah memudahkan perkara ini. Hmm. So kita so daripada sini kita nampak perkara ni dah lama, tapi hmm. sekarang dia dah jadi macam lebih inting now. Mm -hmm. ya yeah, okay. so uh, dan kalau dari segi uh, ekonomi Malaysia ni kita nampak sebab kita work from home ya yeah. so bila kita work from home ni okay, kita nampak kalau dari segi kerja tu kita tak boleh tak boleh burdenkan seorang dengan kerja yang banyak mm -hmm. ya yeah. so kita nak break the the job tu kepada chunks yang lebih kecil Okey. Okay. So maksudnya dia akan dibahagikan kepada tugasan yang lebih kecil. Ya, yeah. so itulah trend yang kita nampak ya yeah, dalam dalam masa yang akan datang di mana tugasan-tugasan yang besar akan dipecahkan kepada tugasan yang lebih kecil mm -hmm. dan diberikan kepada individu-individu spesifik untuk selesaikan tugasan ah, seperti berikut. Right. Ya. Yeah. Mm -hmm. So kita mm -hmm. nampak itulah dari segi lah, dari segi itulah ekonomi gig ini dapat berkembang ya yeah. mm -hmm. uh, dan inilah definisi dia secara ringkas. Mm -hmm. selaras juga dengan perkembangan perniagaan dalam talian yang memudahkan, memudahkan Mereka untuk mencari pekerjaan yang sesuai uh, ataupun uh, ialah skill-skill itu yang mereka kendaki pengguna dan sebagainya. Zafir juga sudah sebenarnya um, setahun lebih eh dalam ya. industri perniagaan ya. dalam talian ini walaupun usia muda lagi dan difahamkan selepas habis saja pengajian terus berkecimpung dalam uh, perniagaan dalam talian ini. Ya, ya. ya. Mungkin Zafir boleh ceritakanlah latar belakangnya sedikit bagaimana peralihan ataupun ialah di awal usia lagi sudah mula berjinak dalam perniagaan dalam talian. Okey, uh, macam mana saya boleh start dengan uh, a dalam talian ni semenjak uh, tahun lepas semenjak uh, saya ada ter viral dekat uh, satu video a uh, ter viral eh ter viral tular uh, dan uh, viral tu di mana-mana platform, social lah, uh, okay. media Dan masa tu uh, saya cuba ambil peluang yang uh, ataupun saya gunakan peluang yang saya ada dengan platform yang saya ada masa tu untuk membuat personal branding saya sendiri. Oh, okay. dan secara tak langsungnya saya uh, tercetusnya idea untuk membuat uh, penyegaran dalam talian. Oh, ambil uh, peluang, ya lah, sementara pada waktu itu nama naik, inilah peluang juga untuk digarap untuk membina yeah, yeah, yeah. um, penyegaran yeah. ataupun yes. brand itu sendirilah. Yeah. Um, kalau kita lihat Safir juga lebih tertumpu kepada penyegaran. Um, Makanan ya. Yes yes makanan. Uh, oh. Kenapa makanan itu menjadi tumpuan? Sebab uh, mungkin bagi saya uh, makanan ni uh, macam mudah untuk kita nak jual sebab jelas se uh, semua orang hari-hari makan jadi why not untuk kita buat uh, sajikan macam perniagaan yang uh, mudah nak jual senang kata orang orang pun senang nak membeli uh -huh. uh, macam gitu. Zafir usia berapa sekarang? Ni? Uh, muda lagi lah. Muda lagi? <laughs> dan asal dari? Asal daripada Pulau Pinang. Pulau Pinang. Uh, Okey, baik. Uh, memang kalau kita lihat di Instagram Zafir, sudah pun mendapat uh, pengikut atau follower yang ramai. Jadi ini antara salah satu faktor kenapa ekonomi gig itu juga memberikan impak yang besar. Betul. Khususnya pada mereka yang aktif dalam media sosial. Dengan ramai follower ataupun ramai um, mereka yang memberikan review yang bagus dan sebagainya. Kerana ini juga memberikan um, satu peluang kepada mereka yang berniaga dalam talian ini ataupun ekonomi gig ini untuk mendapatkan pelanggan. Eh? Um, uh, faktor faktor luaran pengguna sedia ada bagaimana doktor melihat uh, itu kan uh, kita dapat relate di sini eh uh, kalau kita kita kalau kita dapat uh, uh, cuba imbas sikit eh kita dapat ibu bapa kita yang baby boomers dulu eh ibu bapa uh -huh. kita yang baby boomers eh yang lahir sekitar uh, 40-an dan 60-an ni okey mereka punya konsep eh untuk kita berjaya uh -huh. uh, dia kata mesti kena dapat kerja yang stabil Okey okay, itu konsep mereka eh uh, dan apa maksud stabil dia stabil dia adalah kita kena masuk pejabat pagi pukul 8 uh -uh. keluar pukul 5. Mm -mm. Kalau you dapat pekerjaan macam tu you dah stabil. Okay, Tapi kalau kita refer balik kepada generasi sekarang yang kita panggil generasi millennials ni uh, mereka berbeza. Mereka tak suka pekerjaan yang sangat rigid. Uh -huh. okay. dan uh, pada masih yang sama ya kita dapat lihat untuk mereka benda itu adalah bosan. Mm, betul okay. tak Safi ha huh? yeah. tak so, suka ada majikan <laughs> yeah, mungkin yeah. kerja tidak terikat dengan uh, uh, majikan mana-mana company oh, kan right yeah. okay. yeah, for them it's boring ya yeah? so saya rasa uh, the trend now yang kita kata kerja daripada rumah dan kita nampak dengan you know boom of social media saya rasa actually we are at the right timing uh -huh. probably ya yeah, kita telah di oleh covid-19 tapi actually this is the right timing kalau kita nampak ya yeah, banyak syarikat gergasi yes yeah, uh, seperti kalau kita cakap tentang Facebook Amazon Microsoft hmm. semua ya yeah, tengah embrace ya yeah, Uh, menyokong konsep kerja daripada rumah hmm. ya? uh, dan saya rasa uh, ini adalah satu konsep yang bagus uh, sebab kalau kita cakap tentang mungkin Zafir ya? uh, sekarang kita nampak dia punya limitasi dia bukan hanya pasaran domestik ya limitasi dia adalah pasal antarabangsa mm -hmm. ya so probably itulah benda-benda yang akan jadi the in thing for him so saya rasa yang yang paling uh, kita bercakap adalah satu culture eh culture okay. culture gig ni adalah sebab culture mereka nak freedom mereka nak jadi own boss nak tunjuk mereka adalah independent berdikari so saya rasa itulah culture baru yang kita ah. kena embrace Aa, Aa. ya dan saya rasa kalau uh, generasi muda mereka akan lagi selesa dan saya rasa tadi seperti Zafir kata uh, dia telah di viralkan Aa. ya so nampak tak bila dia di viralkan tu dia telah capitalize ya eh, dengan dengan isu di de viralkan tu, dia dah tahu itu adalah dia punya selling point ya yeah. dan daripada situ dia dah tahu itulah kemahiran dia mm -hmm. dia kena kena grab yang dia punya selling point dan kena move forward mm -hmm. ya so kita nampak sekarang generasi muda ni sekarang dia dia bijak ya dia bijak untuk pick up point-point mana dan dia tahu apa point yang dia boleh pasarkan. Ya, yeah, so okay. saya rasa itulah trend. So, saya rasa saya boleh relate ya eh, dari segi walaupun kita kata dari segi ekonomi, dari segi dari segi dari segi culture atau gig ekonomi memang relate sangat dengan apa Zafir yang telah cakapkan mm. tadi. Kalau kita sebut berkenaan dengan ekonomi gig ini ataupun kalau sebelum inilah doktor sebelum pandemik uh, COVID-19 negara sudah pun lama di Malaysia. Kalau kita lihat perkhidmatan e-hailing, penghantaran makanan, itu semuanya dapat dikaitkan dengan ekonomi gig kerana mereka bekerja um, tanpa uh, premis atau bekerja mengikut kesesuaian masa tertentu dan tidak terikat dengan mana-mana majikan dan sebagainya. Tetapi kalau kita lihat sekarang ini sudah makin mendapat perhatian setelah pelaksanaan PKP, mereka yang bekerja di rumah ada yang diberhentikan kerja ataupun uh, menjadikan perniagaan dalam talian sebagai pendapatan sampingan Uh, itu sebabnya menjadi uh, perhatian ramai ataupun ialah pengaruh yang besar hmm. dalam kalangan bukan saja penjawat awam, tapi mereka yang bekerja dalam uh, bidang profesional, doktor, peguam dan sebagainya pun ada kerja sampingan yang melibatkan ekonomi gig juga. Bagaimana? Mungkin eh, saya uh, ingin perjelaskan hmm. di sini eh, Mungkin uh, dari segi sejak kita ada Covid-19 ni, mungkin satu satu segmen atau kategori yang yep. kita nampak menonjol sangat adalah kategori pengangkutan dan penghantaran okay, hmm. kita nampak Grab Food, uh, Food Panda ya. Eh. Tapi jika kita lihat dengan lebih mendalam dalam actually um, yang apa ni pekerjaan gig ni actually mm -hmm. ada banyak-banyak kategori. Ya mm -hmm. satu kategori uh, yang kita boleh cakap memang sedang berkembang pesat adalah kategori seni dan kreatif. Okey uh, kalau kita uh, bercerita tentang pemuzik, uh, pereka grafik, art, ya yeah, the art industry is booming. Mm -hmm. Dan uh, selain itu ya kita boleh juga uh, tengok ya uh, dari segi kategori apa ni telekomunikasi data science ya. Uh, mereka perlukan banyak penganalisis data dan pada masa yang sama mereka perlu uh, orang yang boleh membangunkan perisian, laman web. Mm. So ini adalah semua industri yang sedang berkembang pesat dari segi uh, gig ekonomi. Ya, yes, uh, tapi hanya kita nampak adalah dari segi grab food dengan panda ah. Je ah sebab ah. mereka yang paling obvious sekarang. Ah, ya. Ah, banyak melibatkan community engagement dan Betul, sebagainya. Dan, dan, dan lagi satu sektor, ya, probably rasa, uh, uh, kita akan relate dekat sini adalah media dan telekomunikasi. Kita hmm. ada banyak juru gambar, kita ada apa ni penulis teknikal. So sektor ni sudah berkembang pesat. Ya. Kalau pada masa kini, kalau kita nak bagi statistik yang spesifik, ya, mana uh, kategori mana atau pekerjaan mana yang sedang berkembang, saya rasa bukan mudah sebab sektor dia adalah sangat luas. Hmm, ya? Dan okay. kita nampak sekarang, okay dengan adanya uh, apa ni uh, PKP, uh, PKPB ni dengan sekarang kita nampak lihat mungkin akan ada pekerjaan-pekerjaan baru ya dalam dalam arena gig ni yang akan menjadi famous, ya hmm. akan ada permintaan baru. Uh, so kita akan nampak perkara yang akan berubah dengan secara mendadak baik, dalam masa yang akan datang. Uh, ya? Okey, Zafir, uh, kalau kita lihat ini juga merupakan salah satu pendorong semangat bagi Zafir lah berkecimpung dalam, ialah lah uh, yang tidak melibatkan majikan dan sebagainya. Uh, faktor utama yang boleh mendorong ataupun ialah terus membawakan Zafir berniaga ataupun berkecimpung dalam talian ini. Um sebab mungkin dari masa uh, dari segi masa flexibility masa tu saya macam uh, macam kita cakap tak terikat dengan majikan kita ada masa kita sendiri untuk kata orang nak susun jadual kita hari-hari nak -hari uh -huh. kita nak buat apa kan uh, jadi dari situ kita akan uh, macam kata orang kita tak mudah stres dan kita boleh susun jadual uh, waktu macam kita nak luangkan masa dengan family hmm. dengan diri sendiri uh, macam itulah uh, antara faktor-faktor yang David pilih untuk pekerjaan hmm. dalam talian tapi walaupun kita tidak terikat dengan masa tapi perlu ada formula juga yang diguna pakai untuk memastikan masa itu adalah waktu yang efisien untuk melakukan tugas dan juga untuk perkara-perkara yang lain. Pembagian itu pula bagaimana dari segi pengurusan masa, pengurusan am um, ialah bersama dengan rangkaian-rangkaian um, yang lain, hmm. rakan niaga yang lain bagaimana? Um, macam kita macam Safis selalu pun macam kalau nak susun jadual macam uh, selalu Kadang-kadang dia tak tentu juga lah, macam kita kerja kadang-kadang siang ada hari yang kita kerja, ada hari yang kita tak kerja dan uh, ada juga yang malam kita bekerja, orang lain tak bekerja kita masih still, still bekerja. Ha, macam tu yang hmm. dari segi uh, ni lah. Hmm, hmm, hmm. Betul macam doktor katakan tadi lah. Uh, sekarang ini pun kalau kita lihat ada dua sektor yang dapat kita pecahkan dalam ekonomi gig ini. Uh, mereka yang mempunyai skill tinggi dan juga skill ataupun uh, high skill dan juga low skill. Uh, macam dulu kalau kita lihat accountant hanya melibatkan mereka yang bekerja di pejabat berhadapan dengan komputer. tapi sekarang ni accountant pun boleh kita uh, jadikan sebagai mereka yang bekerja dalam majikan atau freelance accountant mm -hmm. melihat kerja-kerja profesional kerja-kerja yang discreet dan sebagainya ni boleh di um, juga disesuaikan dalam ekonomi gig ini bagaimana uh, itu yang kita dapat lihat eh dari segi ekonomi gig ni kan that's why bila bila kita kata you have the freedom ni you tak perlu sekarang buat hanya kerja yang you suka atau berdasarkan degree yang you mempunyai. Uh -huh. ya dia lebih kepada your hobby apa yang you suka so dia bagi you lebih space dia bagi you lebih freedom mm -hmm. so that's why kita nampak uh, yang yang golongan yang professionally dia menggunakan platform ekonomi gig ni ya untuk uh, satisfy mereka punya apa ni semua impian-impian ya mm -hmm. seperti hobi dan you know sebagainya supaya mereka boleh berkec berkecimpung eh dalam bidang ini ya dan uh, uh, dan kalau kita lihatlah eh, especially kan dari segi economic perse kan dari segi kebaikan ekonomi okay. ialah sangat baik sebab apa ia akan mewujudkan persaingan yang sangat sihat ya Nah apa apa yang kita maksud sihat di sini ya maksudnya kalau sesiapa yang nak nak dapat kerja dalam uh, ekonomi gig ni dia perlu terbaik dalam sektor dia dan dia mesti kena ada x factor ya macam Zafir ya kalau dia nak baik dalam sektor dia dia kena have dia mesti kena ada x factor dia kalau tidak hmm. dia susah nak berkembang okay. dan dan kita dapat lihat bila-bila semua orang nak nak compete dia akan make sure that semua orang akan cuba menjadi yang terbaik Mm. Yeah. So bila semua orang sedang mengasah kemahiran mereka Seperti orang yang profesional Dia ada skill-skill dia Dia ada AI Boleh pasarkan ni, skill ni. So mereka semua akan mengasah skill tersebut Dan ini akan menyumbang kepada tenaga pekerja Yang produktif di negara kita mm. Sebab ini adalah satu kompetisi yang level playing field So everybody compete pada masa mm. yang sama Dan pada level yang sama mm -hmm. So kita dapat lihat dari segi ni. So bila ada kompetisi macam ni, Bila ada persaingan yang sihat Ia akan menggalakkan inovasi Produk yang baru Seperti ada produk online kita Baik ada, Ya. Jadi so, kita dapat lihat benda-benda macam ni. Baik-baik. Begitu. Mungkin akhir okay, sekali lah. Kalau kita lihat setelah suntikan um, dalam penjana sendiri uh, berkenaan dengan ekonomi gig ini sedikit sebanyak memberikan satu peluang yang cukup besar. Mungkin pada jangkaan ah doktor 5 ke 10 tahun akan datang ekonomi gig ini bagaimana memberikan satu lanskap ekonomi yang besar di negara kita pasti pasti sudah tentu ya kalau kita lihat eh um, kalau dari segi penjana eh kalau dari segi penjana kita boleh lihat adalah langkah-langkah a -langkah, uh, very basic dah ada dia dah bagi bimbingan guidance untuk uh, mereka yang nak jadi freelancer Ya, so saya rasa mereka yang jadi freelancer perlu rebut peluang ini dan okay. pada masa yang sama juga diberikan jaminan ya, dari segi keselamatan sosial mm -hmm. dan kebajikan kepada freelancer so, itu adalah satu permulaan yang baik uh -huh. dan kita dapat lihat dia ada banyak uh, apa ni dari segi latihan dan kemahiran yang diberikan oleh MDEC dan pada masa yang sama kita dapat lihat sekarang banyak institusi ya seperti Perkisu dan kita dapat lihat bukan saja dari segi itu kita juga dapat lihat dari segi universiti mereka menawarkan banyak program-program ya uh, di dalam universiti ya seperti mm -hmm. kalau saya lihat di UiTM kita juga bagi pelajar-pelajar uh, uh, dari segi apa ni uh, entrepreneurship dari segi e-business yeah. dari segi online platform kita ajar mereka semua dari uh. segi data analytics so technically benda-benda ni kita dah actually latih mereka uh. untuk menceburi bidang bidang uh, apa apabila uh, gig economic yeah. so kita mm. dapat lihat okey dalam mungkin dalam 3 atau mungkin 5 tahun lagi kita akan dapat lihat sektor ini akan berkembang pesat mm. dan kita kita dapat lihat sekarang ramai dah selesa bekerja di rumah mungkin mungkin mengambil masa sedikit tapi ramai dah mula selesa uh, dan mereka dah uh, cuba baik. cari comfort zone mereka bio doktor um, besar sebenarnya topik ekonomi gig ni kalau kita kau pasti lanjut belum lagi kita sentuh cabarannya Betul. Uh, ataupun perkara yang lain yang melibatkan pekerja tanpa majikan ini tapi mungkin kita nak tanya kepada Zafil teruslah uh, ini juga merupakan salah satu peluang untuk kita war-warkan kepada golongan muda bahawa mereka pun boleh sebenarnya ya. untuk berkecimpung dalam ekonomi gig dan pada masa sama menjadi mereka yang berjaya setaraf mereka yang berada di peringkat ataupun mempunyai pekerjaan di pejabat dan sebagainya bagaimana Azfie eh uh, macam, macam maksudnya kepada golongan muda untuk mereka juga mempunyai semangat sama-sama untuk berani mencuba ke depan dalam ekonomi gig ini bagi Azfie kita kena macam kata orang uh, kena kena start guna kreativiti sendiri lah okay. untuk menjana pendapatan tuan macam kata orang kalau kalau macam kalau kita tak suka dengan majikan kita kena cari inisiatif dengan secara kreatif lah untuk kita nak cari jana pendapatan kalau kata kita tak bantu di sini kita kalau kita tak cari kerja takkan datang dekat kita ah, macam tu. Okey mencari peluang yang ada eh sendiri yang mencari peluang sendiri yang tampil. Baik, terima kasih uh, Dr. Jess Cashminder pensyarah kanan ekonomi Fakulti Pengurusan dan Perniagaan UiTM okay, dan okay. juga Zafir uh, anda terus memberikan juga peluang sedikit sebanyak memberikan penjelasan kepada kita bagaimana ekonomi gig itu memberikan impak yang besar khususnya kepada ekonomi negara. Kita nak beria seketika selepas ini.